Apalagi sedang belanja HP Vivo. Vivo S. Baru mak yang orang. Vivo. 6 juta. Vivo. Dah juta nak. Nak kau beli. Orang tertu. Diskon you, diskon you punya. Diskon perlu tak? Diskon untuk luar tu. Tengah 8, 2, 6, Nyonya pun kan. Ayo nak bakti ke apa? Dapat tidak? Ah.